Pilu hati melihat perkembangan terkini pelakon Ruslan Saleh. Beliau mengalami batuk berdarah sebelum menyambut Ramadan lalu. Katanya dia tidak menyangka batuk biasa dialaminya berlanjutan hingga membuatkan dia lebih banyak tidur saja di rumah. Sebelum kita teruskan, kalau anda belum subscribe, tolong subscribe dan tekan butang loceng supaya tak terlepas video akan datang. Teruk juga batuk Pak Lan sebab likat dan boleh tahan banyak. Seminggu juga Pak Lan ditempatkan di hospital. Doktor bagi tahu ada jangkitan kuman, tapi Alhamdulillah kini sudah beransur pulih. Tambah Pak Lan, nak berjalan pun dia sudah tak kuat dan perlu berpaut hingga ada masanya dia perlu menggunakan wheelchair. Hanya sekadar peringatan kepada kawan-kawan yang masih sihat. Kalau kita diuji dengan nikmat kesihatan, hanya minta doa dan sokongan daripada kawan-kawan, itu lebih besar nilainya. Saya mungkin dah tak sihat macam dulu, tapi semangat masih kuat luahnya. Semoga kesihatan Pak Lan kembali pulih. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.